Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat, para penonton sekalian, kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Alamul Akhir, pengembaraan ke alam akhirat. Kitab ni anda tak pasti sudah ada terjemahan ke tidak. Kalau kawan dia Nihayatul Alam ada terjemahan bahasa Melayu. Al-Alamul Akhir ini minta sahabat-sahabat kita yang pengedar kitab tu tolong maklumkan. Kalau ada ramai para penonton kita berminat untuk dapatkan nota ataupun teks kitab, barulah kita belajar, kita ada kitab di hadapan, itu lebih dapat memahaminya dengan baik, insya-Allah. Sambungan kita masih lagi dalam bab Al-Ardu wal Hisab, iaitulah pembentangan, laporan, rekod amalan dan juga hisab amalan, kira-kira ataupun audit. Sambungan kita dalam siri yang ke-15, Al-Umuril Lati Yus'alu Anhal Ibad, perkara-perkara yang akan ditanya. Seorang hamba Allah Ta'ala itu akan ditanya di akhirat esok, apakah di antaranya lah. Sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam surah As-Saffat ayat 24, waqifuhum innahum mas'ulun. Allah perintah kepada mereka, waqifuhum, tahan mereka di sini, di mahsyar. Innahum mas'ulun, kerana mereka akan dipersoalkan, akan ditanya. Demikianlah Allah SWT telah perintahkan supaya hamba-hamba Allah Ta'ala ini akan ditanya tentang amalan dia, tentang niat dia, tentang cakapannya, tulisannya dan semua perkara. Waqad waradatin nusus fi asya', telah terdapat beberapa nas yang menyebut secara terperinci perkara-perkara yang akan ditanya. Namun kita yakin di bawah nas umum, manusia ni akan ditanya semua perkara yang telah mereka lakukan, sama ada yang kecil atau yang besar, yang baik atau yang buruk. Namun ada beberapa nas yang menyebut, jadi kita akan berhenti, natawaqqaf inda nusus, kita break setakat mana ada nas. Kalau tidak, perbahasan dia jadi panjang. Yang pertama sekali, iaitulah a'zamuz dzunub asyirk, dosa yang paling besar sekali, maksiat yang paling bahaya sekali, iaitulah syirik terhadap Allah Azza wa Jalla. Allah cipta kita, Allah tadbir urusan kita, Allah beri kita rezeki, beri makan. Tiba-tiba kamu pergi syirikkan Allah dengan lain, dengan sekutu, maka kita mengatakan itu perbuatan yang tidak baik. Itu perbuatan yang tidak baik. Maka siapa yang terjebak dengan syirik, wal'iyazubillah, dosanya tidak diampunkan. Dosanya tidak diampunkan, sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam surah An-Nisa, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha' wa man yushrik billahi faqad iftara isman 'azima. Innallaha la yaghfiru an yushraka bih, Allah Ta'ala tidak memberi keampunan kepada siapa yang melakukan syirik dengannya, dan Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa lain daripada syirik. Maknanya kalau orang ini buat dosa besar mana pun, dia akan dihumban ke dalam neraka. Setelah dibakar, dibersihkan, insya-Allah dia akan keluar daripada neraka. Tapi siapa dia syirik, habis, tidak ada peluang, tidak ada ruang untuk dia keluar. Wa man yusyrik billahi faqad iftara isman 'azima, siapa dia syirik, maka dia telah melakukan satu pendustaan, pembohongan yang sangat besar. Maka pada hari kiamat nanti akan berlaku beberapa perkara, di antaranya yatabarra al-ma'budun, orang yang menyembah, orang yang disembah akan berlepas diri daripada orang yang menyembah dia. Semua, jin ke, batu ke, kayu ke, dia kata siapa dia suruh sembah aku tak suruh. Jadi kamu orang yang mesembelih untuk berhala, untuk wali-wali, untuk kubur-kubur, bukan untuk Allah Ta'ala,
maka mereka juga akan berlepas diri. Kamu pergi carilah dengan orang yang kamu minta itu. Dan demikian juga orang-orang yang mendustakan terhadap Rasul-Rasul alaihimussalatu wassalam, semua mereka akan ditanya. Maknanya yang pertama sekali, soalan akan ditanya kepada orang-orang yang syirik terhadap Allah Azza wa Jalla, yang sangat berbahaya, iaitulah syirik al-akbar, syirik yang besar. Syirik besar ini bahaya. Tak kiralah sembah batu ke kayu ke sembah apa benda, itu yang pertama. Kemudian jangan lupa satu lagi dipanggil asyirkul khafi, syirik yang tersembunyi. Ini juga bahaya. Sebab siapa dia buat amalan kerana makhluk, maka Nabi SAW sebut Allah Ta'ala akan biarkan dia dengan makhluk. Dia mari besok nak minta pahala, mungkin ambil dengan orang tu, dengan orang yang kamu apa? Orang yang kamu syirikkan itu. Na'udzubillah. Itu yang pertama, yang dosa yang akan ditanya, iaitulah tentang perbuatan mereka syirik terhadap Allah Azza wa Jalla. Dosa-dosa syirik. Yang kedua, akan ditanya hamba Allah Ta'ala tentang apa yang telah mereka lakukan di dunia dulu. Min hasanatin wa sayyiatin, daripada kebaikannya, daripada keburukannya. Dalam suratul Hijri ayat 92, 93, fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Allah Ta'ala bersumpah di sini, lanas'alannahum, kami akan tanya mereka semua sekali, amma kanu ya'malun, daripada apa yang telah mereka kerjakan. Semua benda akan ditanya. Maka orang kaya ke, orang miskin ke, raja ke, rakyat ke, Arabi ke, Ajami ke, putih ke, hitam ke, semua kulluhum mas'ulun, semua mereka akan ditanya di mahsyar nanti. Allahu akbar. Bahkan Rasul-Rasul alaihimussalatu wassalam akan ditanya tentang kaum dia. Bahkan di antara Rasul-Rasul alaihimussalatu wassalam ada yang menjadi saksi kepada Rasul yang lain. Masya Allah, tabarakallah. Karena itu dalam hadis yang masyhur, la tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamati hatta yus'al an arba'. Tidak berganjak kaki anak Adam. Mana kita duduk berdiri di hadapan Allah Azza wa Jalla, tak boleh nak melangkah, tak boleh nak bergerak, tak boleh nak pergi, kecuali setelah ditanya tentang 4 perkara. Tanda tuan-tuan. Yang pertama sekali, an umurihi fi ma'afnah. Umur aku bagi kepada kamu 50, 70, 100 tahun. Kamu habiskan masa untuk apa? Wa an ilmihi maza amila bih. Allah akan tanya tentang ilmu yang aku beri. Mu buat apa dengan ilmu? Oh, saya ada ilmu dulu, saya buat kuliah, buat mengajar, buat ceramah, alhamdulillah. Tapi ilmu dulu untuk nak balas orang, untuk nak tunjuk kita alim, untuk macam-macam. Wa an malihi, harta kita dia tanya 2 sebab. Min aina iktasabahu, mu ambil mana? Satu. Wa fima anfaqahu, dan ke mana kamu habiskan duit kamu. Wa an jismihi fima ablah, tubuh kita yang kuat ni kita guna untuk apa? Oi, Masya Allah, tabarakallah, saya waktu atas dunia dulu hebat kan, kita boleh gatih basikal sampai 50 km pergi, tapi masjid depan rumah kita 50 langkah tak pergi. Bagaimana nak jawab depan Tuhan esok? Saya tak menyalahkan sahabat-sahabat yang naik basikal, silakan. Nah, naik basikal tapi langkah ke masjid lagi kuat, hebat. Yang kita bimbangnya jogging kuat sampai 20 km tapi 20 langkah ke masjid tak sampai. Akan ditanya tuan-tuan tentang 4 perkara. Maknanya tak bergerak kita, la tazulu qadama, tak berganjak kaki sehingga ditanya dengan 4 perkara. Wal iazubillah, kalau kita buat benda tak baik, bagaimana kita nak jawab di hadapan Allah Azza wa Jalla pada hari itu? Kalau mulut boleh cakap, dia akan bohong, sebagaimana yang telah kita sebut dalam siri-siri yang lepas. Maka Allah Ta'ala kata, al-yawma nakhtimu ala afwahihim, hari ini aku seal, mulut kamu tak boleh bercakap. Yang bercakapnya anggota kita. InsyaAllah di ujung tajuk kita nanti ada 9 saksi yang akan menjadi saksi kepada seorang hamba Allah Ta'ala di akhirat esok. Baik, kita pergi kepada as-salisan, yus'alu 'anin na'im alladhi tamatta' bih. Kamu juga akan ditanya tentang nikmat yang telah kamu gunakan. Allahu akbar. Kita duduk atas dunia ni, rumah kita cantik, kereta kita besar, tempat makan kita hebat, dapur kita sama besar dengan surau contohnya kan, pakaian kita kemah-kemah, comel-comel belaka,
Jam kita berpuluh ribu dia punya harga. Masya Allah, tabarakallah. Lengkap dengan pakaiannya, dengan makanannya, dengan segala kemewahan ada. Ingat, dalam surah At-Takasur yang selalu kita dengar imam-imam baca, thumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Kemudian kamu akan ditanya pada hari tersebut. Hari mana? Hari kiamat. 'Anin na'im, tentang nikmat yang aku beri pada kamu. Masya Allah, tabarakallah. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Tirmizi, inna awwala ma yus'alul 'abdu anhu yaumal qiyamah minan na'im. Di antara nikmat yang awal yang ditanya pada hari kiamat nanti, yuqalulah, akan dikata, malaikat mari tanya dia, hey, bukankah kami telah beri pada kamu tubuh badan yang sihat, yang kuat? Ya, kami telah beri kepada kamu sumber minuman minal ma'il barid, daripada air yang sejuk. Betul. Kamu ditanya, aku beri itu, habis kamu buat apa? Tubuh yang sihat kamu guna untuk apa? Subhanallah. Oi, tak pergi masjid. Kita ni manusia ni kalau sihat tak apa nak pergi masjid. Bila kita nak pergi masjid? Bila sakit. Waktu dia duduk di hospital, Pak Imam ke ahli kuasa masjid mari ziarah dia. Dia tengok ustaz dia mari, peluk, pegang tangan kemah-kemah. Ustaz, doalah kalau sihat nak pergi masjid. Ustaz, Pak Imam paling muka kelai. Bahasa dia ni, waktu mu sihat dia pergi ke tak? Tak pergi. Duduk atas katil putih di hospital, wayar penuh, baru menangis. Ustaz, tolong doa kalau sihat nak pergi masjid. Masya Allah, tabarakallah. Itu nikmat. Aku beri nikmat kesihatan, kamu buat apa? Tubuh kita sihat, kita gunakan untuk bantu orang susah, bantu orang miskin, bantu orang memerlukan, kerja-kerja dakwah, kerja NGO kebajikan. Itu kerja kita. Masya Allah, tabarakallah. Maka tidak sepatutnya seorang hamba itu memandang remeh, lekeh ataupun hina kepada nikmat yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita. Dalam sebuah hadis, sa'ala rajulun Abdullah bin Amr. Ini asar. Ada orang laki-laki ni mari tanya seorang sahabat nama dia Abdullah bin Amr radhiyallahu. Faqala, Syekh, alasna min fuqara'il muhajirin. Bukankah kita ni termasuk di kalangan orang fakir, di kalangan orang yang berhijrah? Mana dia nak suruh Abdullah bin Amr endorse bahawa dia ni orang fakir. Dengar, Abdullah kata apa? Faqala Abdullah, alaka imra'atun ta'wi ilaiha? Ya akhi, mu ada isteri? Yang kamu senang balik duduk di rumah, ada isteri? Qala na'am, ada. Qala alaka maskanun taskunuhu? Mu ada rumah tak? Pondok-pondok kecil pun ada, mana ada tempat tinggal kamu? Qala na'am, ada. Maknanya mu ada rumah, kamu ada isteri. Qala fa anta minal aghniya? Mu ni orang kaya, siapa dia kata miskin? Qal, jawab di sahabat ni pula, fa inna li khadiman, saya ada rumah, ada isteri, ada khadam lagi. Qala fa anta minal muluk, kalau gitu mu ni sudah naik taraf raja, bukan sekat orang kaya. Masya Allah, tabarakallah. Ada ini dicerita dalam tafsir Mukhtasar Ibnu Katsir, Umdatut Tafsir. Qala Syekh Ahmad Syakir isnaduhu sahih. Mana cerita para jemaah sekalian, kita ni kalau kita rasa kita miskin, kita kena ingat, kaya ke miskin, apa yang kita miliki, apa yang kita ada, itu adalah merupakan nikmat yang kita akan disoal oleh Allah Azza wa Jalla di hadap di akhirat esok. Sebab itu kita jangan membazir. Kalau ada makanan-makanan tu beli biar cukup. Makan sekadar yang kita nak, jangan beli buang. Pasal itulah bila mari PKP ni bazar tak ada, kata orang hilanglah satu tempat pembaziran. Dulu orang baca bazar dengan Ramadan atau bazir Ramadan. Kita kata alhamdulillah, itu dipanggil hikmah di sebalik COVID-19. Pernah satu hari Nabi kita sallallahu berjalan dengan para sahabat, tiba-tiba dia pergi ziarah seorang saya, kemudian dia makan buah tamar. Nabi kata apa? Kamu makan hari ini, kamu seronok dengan makanan, summa latus'alun, kamu akan ditanya tentang nikmat yang kamu makan. Jadi cerita Abdullah bin Amr ni sangat besar motivasi. Maknanya kalau kita bukan setakat ada rumah, kita bukan setakat ada isteri, kita ada anak lagi, kita ada kereta, kita ada ni ada ni, fa anta minal muluk,
kamu sudah menjadi raja, bukan setakat orang kaya. Masya-Allah, tabarakallah. Jagalah nikmat kita. Kata orang, bisyukri tadumun ni'am, dengan kita syukur nikmat kita berkekalan. La in syakartum la azidannakum. Syukur aku tambah, tak syukur nikmat akan hilang. Sama ada hilang nikmat itu betul ataupun hilang keberkatan nikmat. Dia ada hilang itu ada dua dimensi hilang. Sama ada nikmat itu ada, nampak banyak, tapi berkatnya tidak ada. Duitnya banyak tapi hidup susah. Hartanya banyak tapi mubaksarah, tidak terurus. Orang panggil hidupnya serabut kan. Duit banyak tapi macam-macam. Anak-anak tak dengar kata, bini naik atas kepala, macam-macam kawan-kawan duk tipu dia. Subhanallah. Kita mengatakan jagalah nikmat. Maka kata orang, syukur itu hafizun wa jalibun. Tanda. Asyukru, syukur itu hafizun wa jalibun. Syukur itu menjaga nikmat yang sedia ada, wajalibun, dan membawa rezeki yang akan ada. Masya-Allah, tabarakallah. Itu kelebihan syukur. Tak syukur, kita akan ditanya di hadapan Allah Azza wa Jalla, thumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Kamu akan ditanya tentang nikmat yang telah dianugerahkan oleh Allah kepada kita. Baik para jemaah sekalian, kita pergi kepada rabi'an yang keempat, yus'alu 'anis sam'i wal basari wal fuad. Kita akan ditanya tentang nikmat mata telinga, mata dan juga hati, pemikiran kita, akal kita. Masya-Allah, tabarakallah. Berbeza-beza manusia dalam menerima nikmat. Dan juga kekuatan, ketajaman panca indera berbeza. Ada orang mata dia 6.6, nampak semua. Ada orang kecil lagi spek mata 2 lapis besar kan. Masya-Allah, tabarakallah. Ada orang yang telinga dia tak apa kuat, gelombang slow-slow. Ada orang yang IQ dia tajam, sekali dia dengar macam komputer, lekat terus macam MP3, MP3 kita kata. Ada orang 10 kali ajar, benak tak tahu apa. Itu dia panggil tafawut. Namun begitu, kullama kana al-'abdu, setiap anggota kita, panca indera kita tu kuat penggunaannya, maka al-hisabu ada kira-kira lebih dah. Sebab itu orang yang mata dia buta, tak ada lagi kira-kira. Dari sudut matamu tengok ke apa? Malaikat nak tanya apa mata tengok, mata tak nampak kan? Orang tuli, dia tak tanya mau dengar apa. Tapi dia tanya yang lain. Dalam surah Al-Isra ayat 36, innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Innas sam'a, pendengaran kamu, wal basar, penglihatan kamu, mata kamu, wal fuad, hati kamu, jantung kamu, pemikiran kamu, kullu ulaika kana anhu mas'ula, semuanya akan ditanya. Maka pada waktu itu kita kena berhati-hati. Mata kita tengok apa, telinga kita buat dengar apa, hati kita mikir apa. Kalau kita mikir nak ikhlas, nak bantu orang, tapi kalau mikir riak, takabur, sakit hati orang, na'udzubillah, semuanya akan dipersoalkan. Kana anhu mas'ula, semua akan dipertanggungjawabkan. Karena itulah para jemaah sekalian, di zaman kita ini kita terlupa dengan ayat ni. Sebab itulah kita boleh WhatsApp, mazhab WhatsAppi kita boleh berjalan, nak share benda yang tak betul pun boleh, nak sebarkan benda fitnah boleh, macam-macam benda kita boleh tulis. Sebab apa? Kita terlupa. Allahu Akbar. Semua kita akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Azza wa Jalla. Kerana itu apabila mari orang duk ngopak dalam grup WhatsApp, saya keluar satu poster, tuan-tuan boleh tengok di Facebook, tajuk dia malaikat belum pencin. Apa punya tajuk? Malaikat belum pencin. Maknanya yang kita tulis, dalam ayat lain Tuhan sebut ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tidak ada satu lafaz yang kamu kata, tidak ada satu tulisan yang kamu tulis, tidak ada satu share yang kamu buat, illa ladaihi raqibun atid, ada malaikat yang mencatat kira-kira kita. Maka hati-hati para jemaah sekalian, tajuk dia malaikat belum pencin. Qala Qatadah rahimahullah, la taqul ra'aitu wa lam tara. Mu jangan menipu. Mu kata aku tengok, benda tak tengok. Hari ni kita bimbang hari ni. Sebahagian orang ni duk mengaku dia mimpi jumpa Nabi lah, dia mimpi orang tu, mimpi orang ni, tak mimpi-mimpi pun, tipu.
Oh, saya jumpa dengan syekh ni fulan, walam tara wa sami'tu walam tasma'. Dia kata aku dengar, padahal dia tak dengar pun, tipu. Wa alimtu walam ta'lam. Dia kata aku tahu, tapi tak tahu. Fa innallaha sa'iluka an zalika kullihi. Allah Taala akan tanya semua. Jadi kita hati-hatilah para jemaah, jangan mengaku benda kita tak buat. Dia kata siapa dia mengaku benda dia tak buat, kalabisi saubi zaur, seperti pakai baju hak curi, baju tipu. Baju orang kita pakai kita dah. Ni orang ni macam tu. Dia nak naik dia punya taraf, dia kata saya ni murid fulan bin fulan, padahal dia tak mengaji pun kau tu. Mengaji juga tengok YouTube 2-3 kali. Lepas tu mengaku murid. Ini bahaya. Allahu akbar. Para jemaah sekalian, itu 4 perkara. Yang kelima, di antara yang akan ditanya pada hari kiamat esok, maaf, di antara awal-awal yang ditanya, iaitulah ibadat. Dalam bab ibadat, salat. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-salah. Salat akan di awal, kemudian diikuti dengan ibadat yang lain, ruku-ruku Islam yang lain. Yang penting salat itu yang pertama sekali. Maka jangan kita cuai, jangan kita lalai, lara, jangan. Maka itu di antara perkara yang kita akan ditanya. Nas'alullah salamata wal afiyah, semoga Allah Taala selamatkan kita. Kemudian kita pergi kepada kelebihan umat ini. Yang kelima kita kata kelebihan umat ini, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, iaitu kita akan ditanya sebelum daripada umat lain. Sebelum daripada umat lain. Sebelum kita pergi pada kelebihan ini, saya ikut yang keempat tadi, sebab ramai pelajar kita ni tanda. Yang keempat, kita akan ditanya tentang pendengaran, penglihatan dan hati. Yang kelima, tanda. Yang kelima, di antara soalan awal yang akan ditanya dalam bab ibadat, as-salah. Kemudian diikuti dengan yang lain. Yang keenam, awwalu ma yuqda fihi bainan nas. Isu poin besar yang akan dikira yang awal di antara perbuatan sama-sama manusia, iaitulah jinayah menumpahkan darah. Jinayah menumpahkan darah, maknanya fid dima, darah orang. Siapa dia bunuh orang, maka itu di antara awal akan ditanya tentang dosa. Kenapa dia bunuh? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la taqumus saah, tidak akan berlakunya kiamat sehingga berlakunya al-harj, hatta yaksur al-harj, banyak harj. Orang tanya apa dia harju? Qala al-qatl, banyaknya berlaku pembunuhan. Yaji'ur rajulu, seorang laki-laki ni pegang tangan orang ni, dia pergi mengadu, ya Rabbi hadza qatalani, ya Rabbi dia bunuh saya. Fayaqul, Allah tanya, lima qataltahu, kenapa membunuh dia? Fayaqul qataltuhu litakunal izzata lak. Oh, aku bunuh dia ni sebab dia menentang Islam, dia kafir, dia lawan, supaya kemuliaan itu khas untuk agamamu ya Rabbi. Maka Allah kata dia ni betul dalam perjuangan. Kan dalam jihad mati syahid ni bunuh berlaku. Tapi kalau orang ni bunuh orang dengan sebab apa? Dengan sebab benda lain, bukan kerana Allah, bukan dalam perjuangan dan bukan dalam jihad. Kenapa bunuh dia? Sebab nak ambil harta dia. Kenapa bunuh dia? Sebab saya nak tunjuk saya gedebek. Kenapa bunuh dia? Sebab nak menangkan kita punya geng. Maka pada waktu itu semua dosa-dosa itu akan ditanggung akan ditanggung oleh pembunuh. Maka disitu mengatakan inna awwala ma yuqda bainan nasi yaumal qiyamah fid dima. Baik, 6 perkara. Di antaranya banyak lagi para jemaah sekalian, cuma senarai kita pendek di sini. Di antara kelebihan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita ini, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, nahnu akhirul umam. Kita ni umat yang terakhir keluar ke dunia. Wa awwalu man yuhasab. Tapi orang pertama yang dikira pada hari kiamat. Masya-Allah tabarakallah. Sebab apa? Kalau bahasa sesuai, kita guna bahasa sekarang, dia panggil VIP. Orang VIP ni dia mari lambat tapi keluar cepat. Betul tak? Kapal terbang nak terbang dah baru dia masuk. Masuk. Turun-turun buka pintu, dia dulu keluar. Kita baru duduk beratur nak keluar, puak ni siap naik kereta balik dah.
Ibarat kata macam tu, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam di antara umat yang terakhir keluar ke dunia, tetapi yang terawal selesai masalah di akhirat, itulah dipanggil kelebihan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sudah tentunya yang lebih itu al-fadlu, segala limpah kurnia itu Allah Taala anugerahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita pengikut Nabi juga mendapat kelebihan yang tersebut. Kita kata alhamdulillah. Baiklah para jemaah sekalian, maka keadaan manusia pada hari kiamat, yaumul fasli wal qada, pada saat-saat berlakunya hukuman ataupun perbicaraan itu, maka kita tengok ada orang yang duduk dalam keadaan lari daripada keluarga dia, ada orang yang melari daripada kawan-kawan dia, ada orang yang tak tahu apa, yang pentingnya semua mereka ni tidak berpakaian. Kan Allah Taala sebut dalam Quran, fa idza nufikha fis suri fala ansaba bainahum yawma idzin wa la yatasaalun. Apabila berlakunya tiupan sangkakala, berlaku orang bangkit semula pada akhirat, fala ansaba bainahum, tidak ada hubungan keturunan, tak ada, tak kenal aku dah. Masya-Allah. Dalam ayat lain, wala yasalu hamimun hamima, kawan-kawan tak akan cari kawan lagi, tak ada. Masing-masing nafsi-nafsi, masing-masing nak bawa diri, nak menyelesaikan masalah. Pada hari yauma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, pada hari manusia lari daripada keluarga dia, lari daripada orang itu, dan pada hari itu hari orang bercita-cita nak tebuh diri dia dengan apa saja yang ada di dunia ni, maka kita mengatakan hari itu yaum al-waqi'ah, hari huru hara besar yang menyebabkan manusia dalam keadaan terumbang-ambing, tak tahu nak gimana. Maka qala sallallahu alaihi wasallam, la yatakallamu yauma idzin illa rusul, tak ada siapa bercakap hari itu kecuali rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Rasul pun bercakap, ya Rabbi salim salim, minta selamat, minta selamat. Itu ucapan para anbiya alaihi wassalatu wassalam. Maka para jemaah sekalian, apa yang kita bawa, apa yang telah kita tinggal di atas dunia dulu, kata-kata para pendakwah, dunia ini bukan tempat tinggal tapi tempat meninggal. Tulis kata-kata ni. Dunia ini bukan tempat tinggal yang kekal tapi tempat meninggal. Kita tinggal juga sekejap, 50, 70, 80 tahun, lepas tu kita meninggal. Yang kita tinggal tu apa? Dalam surah Yasin Allah Ta'ala sebut, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna nahnu nuhyil mauta, kami hidup balik orang mati, wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum, kami tulis apa yang telah mereka lakukan atas dunia dulu, wa atharuhum, dan apa yang mereka tinggalkan. Kalau kita tinggal amalan yang baik, alhamdulillah. Contohnya kita tinggal perkara-perkara yang baik. Waktu hidup kita buat ibadat dengan cara baik. Tapi kita berbekal untuk bekalan kita lepas mati, kita wakafkan masjid, kita wakaf buat pondok, kita wakaf perigi, wakaf kitab, buat apa saja, kita wakaf ilmu, kita ajar, maka semua itu asarhum, peninggalan yang baik. Sehingga dikatakan oleh para ulama, manusia yang bahagia, dia duduk dalam kubur tapi kebaikannya berterusan di atas dunia. Dia mati, kebaikan tak mati. Ini orang manusia yang berbahagia. Tapi kalau kamu mati waktu atas dunia dulu, kamu buat tempat pelacuran, kamu buat tempat maksiat, kamu tinggal fitnah-fitnah kepada orang dengan dengan poster-poster yang dibuat, video-video fitnah yang kamu buat, tulisan-tulisan jahat, senarai-senarai yang kamu buat, rekod ni kamu buat, ingat, kamu mati. Orang percaya kepada tuduhan jahat kamu, tuannya mati, kejahatan tak mati. Inilah manusia celaka, wal'iyazubillah. Maka pada waktu itu, pada hari akhirat, Allah bangkit semula, amalan yang kita buat sendiri dan kesan yang kita tinggal selepas daripada kita mati. Maka jangan sekali-kali kita memandang remeh kepada dosa. Sebagaimana kata Nabi SAW, iyyakum wa muhaqqaratiz dzunub, aku bagi amaran kepada kamu, jangan pandang kecil kepada dosa. Kalau kecil ni, mengumpat orang dosa kecil, hak besarnya apa? Tapa orang, Masya Allah. Curi besar, riba kecil, les. Semua dosa yang kecil yang besar
kata di para ulama salaf, kamu jangan tengok kepada kategori dosa, tapi kamu tengok man asaitum, siapa yang kamu derhaka itu. Bila kita kata dosa kecil, dosa besar, itu dari sudut hukum, fiqahnya ada kesan dari sebab dosa. Tetapi dari sudut maksiat, kita kena tengok siapa yang kita maksiatkan itu. Kita maksiat terhadap Allah, kita maksiat kepada Allah yang mencipta kita, walaupun dosa kecil atau dosa besar, maka pada waktu itu kita kena, Nabi buat bandingan, seolah-olah seperti orang yang pergi berkelah di wadi, masing-masing cari kayu api, letak, akhir kali jadi unggun api yang besar. Demikianlah dosa kecil, akhir sekali jadi besar. Wal-iyazubillah. Maka para jemaah sekalian, ada beberapa hak yang mesti kita tunaikan, yang akan ditanya pada hari kiamat. Yang pertama sekali dia panggil hak Allah Azza wa Jalla. Apa dia hak Allah? Iaitu yang pertama sekali tentang tauhid kepada Allah. Murni ke tauhid kita. Saya tauhid kepada Allah Ta'ala, tapi senyap-senyap pergi cari tok bomo, ahli-ahli sihir, ahli nujum. Tauhid pada Allah Ta'ala, senyap-senyap pergi minta dengan tok-tok wali yang sudah mati, bawa kambing putih pergi sembelih di kubur. Allah, kita kata ini apa tauhid yang kita nak buat. Satu. Yang kedua, di antara hak Allah Ta'ala yang kita kena jaga, hadis yang saya baca awal tadi, iaitulah ibadat fardu yang telah difardukan. Yang pertama sekali solat, itulah yang pertama akan dikira solat. Kemudian puasa, zakat, haji, semua akan dipersoalkan di hadapan Allah Azza wa Jalla. Itu dia panggil hak. Siapa dia? Hak Allah. Kemudian kita pergi kepada huququl ibad, hak hamba-hamba sama-sama kita. Hak sama-sama kita, yang pertama sekali kita kena jaga tentang darah. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum kahurmati yaumikum hadha. Nabi bersabda dalam khutbatul wada, inna dima'akum, darah kamu, wa amwalakum, harta benda kamu, wa a'radakum, kehormatan diri kamu, haramun, haram dicabul, haram dikhianati, haram dibuat satu sewenang-wenang, seperti haramnya pada hari ini, hari Arafah, hari haji, hari Masya Allah tabarakallah. Nabi kita buat bandingan yang begitu besar. Jadi hari ini orang nampak ambil harta orang haram, tapi mencabul kehormatan diri orang tak haram. Sebab itulah kita boleh mengumpat, kerana itulah kita boleh buat fitnah pada orang. Masya Allah tabarakallah. Di antara hak-hak manusia, saya buat senarai pendek di sini. Yang pertama sekali, orang yang pukul orang, buat zalim kepada orang, sama ada kita pukul dengan tangan kita atau kita pukul dengan kuasa kita. Banyak sekarang. Kenapa dia ni tak naik pangkat 10 tahun dah? Bos tak setuju dengan dia, tak belakangi dia pukul. Itu termasuk dalam pukul. Masya Allah tabarakallah. Allahu Akbar. Itu yang pertama, jangan duk main-main. Yang kedua, sahibud dain, hutang orang. Jangan pandai lekeh kepada hutang orang. Ni ada orang ni berhutang pandai, bayar hutang tak erti. Ada pula agensi keuangan galakkan orang berhutang. Kita kata ini cari bala belakang ni. Oh, dia nak pergi umrah ustaz. Umrah ni tak wajib kalau tak mampu. Yang kamu suruh dia berhutang buat apa? Ambil 2, 3, 4, 15 ribu, 3 tahun, 4 tahun kena bayar. Pergi umrah 10 hari, berhutang 5, 6 tahun. Buat apa? Kalau dia mati, apa sudah jadi? Kita kata jangan. Maka siapa dia berhutang dengan orang, dia mampu nak bayar, dia tak bayar, orang ni telah melakukan kezaliman. Matlul ghani zulmun. Orang kaya tak bayar hutang dikira orang zalim itu. Masya Allah tabarakallah. Maka Nabi SAW bersabda, siapa dia ada kezaliman dengan orang pada hari di atas dunia ni, falyatahallalhul yaum, pergi minta halal sekarang. Sebelum mari di akhirat nak minta halal pada masa itu tak ada tepat dah, bukan masa perbicaraan. Yang ketiga, allazi yaqzifun nas, orang yang tuduh orang berzina. Nauzubillah. Oi, hari ini senang ya, saya tak tuduh, habis mulut saya tu apa? Orang ni dituduh berzina, orang ni dituduh lewat, kita pergi share juga, kita pergi percaya juga. Ini pun satu benda yang berat. Allahu Akbar. Yang keempat, al-mutasallitu 'ala ad-du'afa, orang yang khianat kepada orang-orang yang lemah. Masya Allah tabarakallah. Orang lemah kita pergi buat nanya dia pula. Ajarnya. Pasal itulah kita bimbang hari ini, kalau kita jaga hak-hak orang ini, kita bimbang, takut kita buat nanya kepada orang-orang yang lemah. Maka pada saat itu, pada waktu itu, an-nasu sawasiyah, manusia tak ada lemah pada itu, semuanya kuat.
Orang yang mazlum, dizalimi atas dunia dulu, dengan kuasa kamu ada, di akhirat tak ada. Kuasa tak ada. Maka mereka boleh dakwa di hadapan Allah Azza wa Jalla. Itu di antara hak-hak yang perlu kita selesaikan, iaitulah hak manusia, sama ada hak keuangan ataupun hak peribadi, kita selesaikan. Apalagi lah kalau orang yang dizalim itu anak-anak yatim yang miskin, yang kecil. Ini di antara perkara yang sangat berbahaya. Termasuk hak hayawan. Siapa dia kena ke hayawan, ni orang ambil lembu, buat tikar atau belakang lembu kan, ambil monyet letak atas ni, buat belajar mana lah. Belajar dengan buah kelapa lah. Kenapa dia belajar dengan monyet itu? Monyet untuk naik pokok, untuk naik kelapa, bukan untuk dipanah. Jangan. Ini semua, maka kata Nabi SAW, tunaikan hak, akan ditunaikan hak pada hari kiamat. Termasuklah kambing-kambing yang ada tanduk, yang duk tanduk, kambing yang tak ada tanduk, itu pun akan dibicara di hadapan Allah Azza wa Jalla pada hari kiamat. Kemudian mereka akan jadi tanah balik. Tak apalah dia kambing kan, kita manusia ni berat. Baik muslimin dan para jemaah sekalian, kita ni panjang. Kalau saya syarah panjang-panjang, lambat nak habis. Kata orang daripada tak dengar, baik kita dengar. Jadi saya pindah kepada asyuhud fi mahkamatil qada al-qiyamah, yang akan menjadi saksi pada hari kiamat. Berapa perkara? Yang pertama sekali, yang wallahu syahidun ala ma ta'malun. Allah Ta'ala sendiri menjadi saksi ke atas hamba dia apa yang kamu buat. Namun begitu, Allah beri ruang kepada makhluk lain supaya jadi saksi, supaya lebih orang rasa kuat lagi persaksian itu. Cukup dah Allah Ta'ala saksi kan. Yang kedua, yang menjadi saksi Nabi Yuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita, dan umat-umatnya akan menjadi saksi kepada umat-umat yang terdahulu. Masya Allah, tabarakallah. Yud'a Nuh, Nabi Nuh dipanggil pada hari kiamat. Allah tanya dia, hal balagh, sampai dah kepada umatmu? Naam, ya. Fayuqalu li ummati, dia tanya umat dia, betul ke dia menyampai? Umat dia kata, tak, dia tak menyampai. Masya Allah, dia menafikan. Maka pada ketika itu, kita, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan menjadi saksi bahawa Nabi Nuh telah menyampaikan. Masya Allah, tabarakallah. Yang ketiga, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yashhadu ala ummatihi, Nabi kita sendiri sallallahu alaihi wasallam menjadi saksi kepada kita. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Yang keempat, kullu rasul, semua rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam menjadi saksi ke atas umatnya sendiri. Jadi saksi ke atas umatnya sendiri. Yang kelima, tanda al malaikatul hafizun, malaikat yang duk jaga kita. Malaikat jaga kita ni semuanya akan menjadi saksi. Dia sambil dia jaga, dia juga saksi. Aku tahu dia buat sekian pada saat sekian, tak ingat lagi dia. Masya Allah, tabarakallah. Yang keenam, syahadatul insan, manusia sendiri menyaksikan, mengikrar, mengakui di atas dirinya sendiri. Tak ni buat apa dah. Tangan saksi, mata saksi, telinga saksi, semua jadi saksi. Mulut tutup. Yang ketujuh, syahadatul ard, bumi akan menjadi saksi kepada apa benda yang kita buat di atas dia. Bumi kata dia atas aku dulu, dia tapau orang, dia berzina, na'udzubillah. Ini bumi jadi menjadi saksi. Yang ke-8, syahadatu a'dha'il abdi, anggota tubuh kita ni menjadi saksi ke atas Tuhan dia. Sebagaimana dalam surah Yasin yang kita baca tadi, ayat 65, al-yawma nakhtimu ala afwahim. Dalam surah An-Nur, yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Pada hari itu telah menjadi saksi lidah-lidah, tangan-tangan, kaki-kaki menjadi saksi kepada apa yang kamu buat. Masya Allah, tabarakallah. Maka bila tangan kita, anggota jadi saksi, nak apa lagi kita? Takkan kita nak potong tangan kita pada waktu itu? Na'udzubillah. Yang ke-8, yang ke-9, syahadatul ahjar wal ashjar, saksi daripada batu, pokok-pokok, kayu-kayu, semua jadi saksi belaka.
kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi mengarahkan sahabat supaya mengangkat suara bertalbiyah, Nabi kata fa innahu la yasma' mada sautal muazzin. Dan juga dalam hadis kelebihan muazzin, orang yang tukang bang, Nabi kata apa? Tidak mendengar suara muazzin jinnun wala insun wala syai'un, manusianya, jinnya, batu, pokok, illa syahidalahu yaumal qiyamah, semua akan menjadi saksi untuk dia pada hari kiamat. Hadis ini rawahu al-Bukhari. Jadi muslimin dan muslimat para jemaah sekalian, alhamdulillah 9 perkara yang kita dapat senaraikan di sini, 9 perkara yang akan jadi saksi kepada kita, dan ada 5 hak yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Azza wa Jalla nanti, iaitu hak-hak hamba, dan hak Allah Taala juga akan dipersoalkan. Dan kita ada 6 perkara pokok yang akan ditanya pada hari kiamat nanti. Semoga Allah Ta'ala selamatkan kita. Allahumma rabbi sallim sallim, Allahumma hasibni hisaban yasira. Allah, ya Allah, hisab kami dengan hisab yang mudah. Wa adkhilnal jannata bighairi hisabin wala azab. Ya Allah, masukkan kami ke dalam syurga tanpa hisab, tanpa azab, ataupun hisaban yasira, dengan hisab yang sedikit. Kami dan keluarga dan semua orang yang kami sayangi, InsyaAllah kita akan sambung dalam perbincangan kita dalam siri yang akan datang, Al-Mizan, neraca timbangan. Bagaimana cara nak timbang amalan kita, tengok dalam siri akan datang pada malam besok, insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.